Seperti kayu apa dia? Kayu yang masuk dalam sup, kayu manis. Kemudian tiap-tiap kayu yang pedas dan baik rasa baunya. Maknanya setiap-tiap kayu yang wangi. Kayu ada rasa wangi, maka ialah sebab bahasa Arab dia katanya tibi raihati, mana yang wangi oleh baunya. Jadi rasaan dia tu rasaan ada nak macam pedas sikit, kemudian ada bau wangi, maka bolehlah kita guna untuk buat bersugi. Habis kemudian maka tiada memadai dengan anak jarinya yang berhubung dengan dia, kerana bahawasanya tiada dinamakan bersugi. Maka tiada memada dengan anak jarinya. Ni bersugi dengan anak jarinya, anak jari seorang, anak jari kita ni kita gosok dengan jari ni tak masuk kata bersugi. Tak dibilang kata bersugi. Kita gosok dengan jari kita, tidak dibilang kata bersugi. Tapi anak jari yang berhubung dengan dia dengan seorang. Anak jari yang berhubung dengan badan kita lah. Tidak terpotong. Sebab apa? Kerana tiada dinamakan bersugi. Tak panggil bersugi. Sebab nak bersugi, ia kena guna alat. Mesti guna alat untuk buat bersugi. Maka jari kita selama mana berhubung dengan badan kita tidak terpotong, maka selama tu tak jadi alat. Sebab jari kita bukan alat. Sebab dia satu juzuk daripada badan kita. Sebahagian daripada badan kita bukan jadi alat. Nak panggil kata alat buat sugi, buat apa-apa sekalipun, alat ni mesti benda yang suku sakat daripada badan kita. Benda yang terasing daripada badan kita, barulah boleh panggil alat. Maka jari kita sendiri ni, selama mana dia tu berhubung dengan kita, maka tidak dinamakan bersugi. Sebab jari ni juzuk bagi badan kita. Kita guna juzuk bukan guna alat. Sebab tu tak dikira katanya bersugi. Mana kalau kita gosok gigi dengan anak jari kita yang berhubung dengan badan kita itu, tidak hasil sunat bersugi lah. Tidak hasil sunat bersugi. Sebab tak panggil bersugi. Bersalahan jarinya jari seorang yang bercerai. Sebab kena potong anak jari dia, tapi tidak ada kat badan dia sebab kena potong. Kalau guna jari dia tu, maka hasil jadi bersugi. Sebab apabila jadi bercerai daripada badan, dia dah tak jadi juzuk. Dia dah tak jadi juzuk bagi badan kita. Maka hasillah bersugi. Atau jari orang lain. Atau jari orang lain walaupun tidak terpotong sekalipun, itu boleh. Sebab jari orang lain bukan juzuk daripada badan kita. Boleh jadi alat. Begitu. Atas yang muktamad. Yang dimuktamadkan oleh Syekh Ibn Hajar. Katanya jari sendiri tidak memada selama mana berhubung, tak memada, tak jadi bersugi, tak dipanggil kata bersugi. Malaikat kalau jari sendiri yang cerai daripada badan kita atau jari orang lain, kita ambil buat sugi dengan gosok gigi kita, maka hasil bersugi. Itu mengikut kaul yang diiktimadkan oleh Syekh Ibn Hajar. Bersalahan yang muktamad oleh dimuktamad oleh Syekh Ramli, mana yang diberpegang oleh Syekh Ramli-nya ialah tiada memadai jari yang berhubung atau bercerai.
jika anak jari anak jari diri. Jadi di si yang muktamad di si Imam Ramli, jari kita sendiri berhubung bercerai tak jadi bersugi semata. Bersalahan jika jari orang lain maka tiada memada ia bercerai ini di si Imam Ramli. Dia katanya tiada memada jari yang berhubung atau jari atau bercerai jika anak jari diri, anak jari diri sendiri. Maknanya jika kalau jari kita sendiri di si Imam Ramli-nya, kalau selama jari kita sendiri bercerai atau berhubung dengan badan kita, bercerai itu makna terpotong lah. Maka tak memada semata. Walaupun bercerai, walaupun berhubung, tak memadai, tidak jadi bersugi. Itu di si Imam Ramli. Bersalahan jika jari orang lain, kalau jari orang lain maka tiada memada ia bercerai. Kalau jari orang lain tetapi bercerai daripada tuan dia, daripada badan dia, maka tidak memada juga. Bersalahan jika berhubung, kalau berhubung maknanya masih ada kat badan dia, tidak dipotong, maka itu boleh jadi bersugi. Jika ada gasapnya pula. Lepas tu jari itu pula syaratnya jari itu kalau jari licin gitu tak memada juga. Nak jari itu ada gasap. Itu diisi Imam Ramli. Khilaf pada masalah guna jari. Habis. Dan kaifiat bersugi, cara kita nak bersuginya, dan kaifiat bersugi bahawa memulai pihak mulutnya yang kanan dan disudahi hingga kepada pertengahan, yakni diratakan pihak gigi di atas dan di bawah. Jika tak kala tu tak nak. Jika ada suginya itu besar. Zahir dan batin. Yakni tafsir makna zahir dan batin. Pihak luar dan pihak dalam. Perkataan tak kala tu kita tak nak. Kaifiat, cara kita bersugi bagi kena dengan cara yang diajar oleh Nabi SAW-nya ialah memulai pada pihak mulutnya yang kanan. Dan disudahi hingga pertengahan. Ni, kita mulai di sini. Daripada gerham sebelah kanan. Tarik sampai di tengah gigi. Jangan terus pergi ke kiri sampai di tengah saja. Jadi maknanya mulai sebelah kanan sampai di tengah, bagi tengah. Itu maknanya. Memulai pihak mulut yang kanan. Jadi kita masukkan kayu sugi itu, alat bersugi itu sampai gerham lah. Kemudian tarik sampai ke tengah gigi. Sebab gigi depan tu yang dua di depan tu, sebelah kanan satu, sebelah kiri satu. Sampai di tengah gigi. Apa maksud? Yakni diratakan pihak gigi di atas dan di bawah. Jadi maknanya sekejap lagi dia ada sebut masalah alat bersugi itu besar ke kecil.
Tapi di sini dia fardu alat bersugi kita tu besar. Maka dia katanya diratakan pihak gigi di atas. Kalau kita pusing sikit tu comel. Diratakan gigi pihak di atas. Kalau pusing begitu, lebih comel. Diratakan pihak gigi di atas, mana diratakan gigi pihak atas. Diratakan gigi pihak atas dan di bawah. Kalau alat sugi itu kita, alat sugi kita tu besar, sekali kita lalu tu, jadi gigi sebelah atas pun kena ada tergosok, gigi sebelah bawah pun ada tergosok. Sebab alat sugi itu besar. Sekali lalu dah rata. Jika tu ada. Jika ada sugi itu besar. Jika sugi itu besar, jadi maknanya sekali lalu tu kena gigi sebelah atas pun tergosok, gigi sebelah bawah pun tergosok. Kalau alat sugi itu besar. Dirata, ini sakut dengan dirata. Zahir dan batin. Dirata, zahir dan batin. Sebelah zahir bagi gigi dan sebelah batin bagi gigi. Apa maksud zahir batin? Dirata tu zahir dan batin. Yakni pihak luar dan pihak dalam. Pihak luar ni mana yang kalau depan ni yang bersentuh dengan bibir mulut tu, itu pihak luar. Yang sebelah sana tu, sebelah dalam itulah panggil dalam. Yang sebelah luar ni yang kalau gigi depan tu yang bersentuh dengan bibir mulut. Itu sebelah zahir. Itu sebelah luar. Yang sebelah dalam tu yang bersentuh dengan lidah tu lah. Sebelah dalam tu yang bersentuh dengan lidah. Itulah. Jadi maknanya, jadi kita bagi selesai sebelah kanan dulu. Kita bagi selesai sebelah kanan dulu, jadi maknanya gigi kita tu kita bagi dua. Sakat gigi tengah ni lah. Sebab gigi tengah kita jadi dua begini. Gigi tengah dua tu panggil sanaya. Dia panggil sanaya dua begini, maknanya ini sebelah kanan. Mulai di sini sebelah kanan, mulai di sini sebelah kiri. Yang dua di depan. Yang dua di depan tu kalau baby, kalau kanak-kanak tu mulai tumbuh di situ dululah. Itu sanaya dia panggil. Maka itu sebelah kanan, sebelah kiri. Itulah pertengahan. Jadi maknanya kita selesaikan sebelah kanan, tapi cara nak gosoknya ambil sebelah dalam, tarik sampai ke tengah. Itu sebelah gigi sebelah atas, gigi sebelah bawah, zahir dan batin. Jadi maknanya kita kena gosoknya gigi sebelah atas, gigi sebelah bawah, dan sebelah luar dan sebelah dalam. Begitu. Sebelah luar dan sebelah dalam. Tapi sekali lalu gitu. Jadi mana sekali lalu sudah. Sekali lalu pula sudah. Sekali lalu pula selesai. Kemudian sebelah dalam pula 3 kali. Maka itu tapi tak mesti 3 lah, sehingga kita rasa puas lah. Sehingga kita rasa bersih lah gigi kita tu. Kemudian pihak mulut kirinya, mulut pihak kiri. Kemudian pihak mulut kiri ni, mulut pihak kiri hingga sampai setengahnya. Hingga sampai setengahnya, jadi tengah tu di depan lah. Demikian juga, yakni seperti kita buat pada sebelah kanan. Demikian juga mana diratakan gigi sebelah atas dan gigi sebelah bawah pada dirata tu sebelah atas, sebelah zahir dan sebelah batin, sebelah luar dan sebelah dalam. Cara sama. Jadi maknanya kita gosok tu sebelah-sebelah. Mulai di sebelah kanan, disudahi dengan sebelah kiri. Atau diratakan pihak atas gigi yang di atas dan yang di bawah. Kemudian pihak dalam
Demikian juga. Kemudian pihak sebelah atau diratakan. Atau ini satu cara lagi pula. Atau diratakan pihak atas gigi. Mana diratakan gigi pihak atas. Atau diratakan pihak atas giginya yang di atas. Gigi sebelah atas. Kemudian atau diratakan pihak atas giginya yang di atas dan yang di bawah. Kemudian pihak dalamnya. Demikian juga. Kemudian pada pihak sebelah kirinya. Demikian juga. Jadi cara yang keduanya dia tak mulai sebelah tidak apa dia? Tidak bagi tengah lah. Dia kata diratakan pihak atas giginya. Nah, yang di atas dan yang di bawah. Jangan tengok bahasa Arab. Dalam Jamal nak rajak pada bahasa Arab sebab macam tak jelas. Wa kaifiyatuhu an yabda'a bi janibi famihi al-ayman wa yadhhabu ila al-wasat summa al-aysar summa wa yadhhabu ilaihi. Arab pun tak jelas juga. Atau diratakan pihak atas giginya atau yastau'ibu zahral asnani minal ulya was sufla. Jangan. Diratakan
yastawibu zahral asnan. Salah kita. Atau diratakan zahir. Nah, tepat pihak atas tu salah. Yang bahasa Arab tu zahir. Atau diratakan zahir gigi yang atas. Begitu ya. Atau diratakan zahir gigi. Pihak atas tu salah. Kita ubah jadi zahir giginya. Jadi yang naknya atau diratakan zahir giginya. Atau diratakan zahir giginya. Ya, betul. Atau diratakan zahir giginya yang di atas dan yang di bawah. Kita betulkan. Ini cara yang kedua, kaifiat yang kedua. Atau diratakan zahir gigi, mana sebelah zahir, sebelah luar lah. Sebelah zahir, sebelah luar, giginya yang di atas, yang sebelah atas dan sebelah bawah. Jadi kita mulai daripada kanan, gigi sebelah, kalau sugi itu besar, sekali lalu gitu. Tetapi kalau alap sugi itu kecil, sebelah atas, kemudian sebelah bawah. Jadi kita mulai sebelah kiri terus sampai geraham. Kita mulai pada geraham sebelah kanan terus sampai sebelah kiri dengan tidak membahagi tengah. Yang cara tadi itu kiri kanan sampai ke tengah, kiri sampai ke tengah. Adapun di sini straight. Mulai daripada kanan, mulai pada geraham kanan sampai kepada geraham kiri. Sebelah atas dan sebelah bawah. Jadi kita selesaikan sebelah zahir dulu. Kemudian pihak dalam juga. Kemudian pihak dalam pula. Jadi kita selesai sebelah luar, kemudian kita selesai sebelah dalam pula. Mulai daripada kanan sampai ke kiri, atas dan bawah. Demikian juga yakni pihak atas dan pihak yang di atas dan yang di bawah. Kemudian pihak dalam, demikian juga yakni yang di atas, yang di bawah. Demikian kemudian pada pihak sebelah kirinya demikian juga. Bagi dua. Dalam bahasa Arab tidak berbagi dua. Kalau mengikut di sini bagi dua juga. Atau diratakan, tengok depan tu, kemudian pihak sebelah kiri demikian juga, maknanya dibagi dua, bukan straight. Tapi dalam kitab bahasa Arab tak ada sebut. Kita ikut dia lah. Atau diratakan, ulang sekali lagi, atau diratakan giginya yang di atas dan yang di bawah. Kaman diratakan zahir gigi yang di atas dan yang di bawah. Jadi sampai ke tengah juga. Hingga ke tengah juga. Bukan straight sampai ke geraham kiri, bukan. Kemudian pihak dalam.
Jadi atas bawah sebelah zahir, atas bawah sebelah dalam, kemudian sebelah kiri pula. Begitu ya. Kemudian pihak sebelah kirinya demikian juga seperti sebelah kanan tadi. Jadi atas dan bawah sebelah luar, kemudian diikuti sebelah dalam, atas dan bawah. Gitulah. Kata pada Hasyiah Syekh Jamal Al-Ajili atas Fatu Wahab. Ini cakapan tu ambil di situ. Dan yang akrab, yang terlebih hampirnya dikhiarkan, yakni dipilihkan. Dipilihkan antara demikian kaifiat yang tersebut itu. Jadi dua cara tadi itu, dua cara itu diberi pilih. Nah, kita nak ambil cara yang pertama atau cara yang kedua. Kerana ketiadaan yang merajih. Jadi diberi pilih itu dengan sebab tidak ada perkara dalil yang menguatkan mana yang mana satu daripada dua cara. Jadi maknanya dua-dua cara itu sama berat. Itu sama berat, maka boleh dipilih. Tidak jadi yang bukan kata kaifiat yang pertama lebih afdal daripada kaifiat yang kedua, bukan. Jadi sama-sama. Kalau begitu diberi pilih. Begitulah. Dan saigio diniatkan dengan dia dengan bersugi sunat. Apa maksud? Yang ni bersugi itu sunat wudu. Jadi kita bersugi, kita maklum daripada dulu setengah katanya muqabil mu'tamad tu ialah kita bersugi belum pada mengucap bismillah. Maka muqabil mu'tamad bersugi itu sebelum pada bismillah, belum pada basuh tapak tangan. Tetapi yang kaum mu'tamad tu ialah bersugi itu terletak di antara basuh tapak tangan dan berkumur. Jadi sebelum berkumur, selepas pada basuh tapak tangan. Maka apabila kita nak bersugi pada masa kita ambil wuduk itu, disunatkan bagi ada ingat di dalam hati katanya ini sunat wuduk. Bersugi ni ingat sunat wuduk. Jadi dengan sebabnya bersugi semata-mata bersugi itu adalah perkara yang sunat. Jadi maknanya kalau kita tak kosak tidak niat jadi sunat wuduk, jadi dapat pahala bersugi semata-mata bersugilah. Tapi kalau kita niat begitu jadi dapat pahala bersugi sunat jadi sunat wuduk. Gitu. Dan saigio sepatutnya diniat dengan dia dengan bersugi sunat. Yang ni bersugi itu sunat wuduk. Kita bagi teringat di dalam hati katanya bersugi ni adalah satu daripada sunat-sunat wuduk. Jadi kita buat tu nak ambil sunat wuduk. Kita buat bersugi tu untuk nak tunaikan sunat wuduk. Begitu. Kalau tidak jadi sunat bersugi saja, tak jadi sunat wuduk lah kalau kita tak teringat begitu. Kalau tidak jadi sunat bersugi saja, tak jadi sunat wuduk. Jadi kena niat begitu. Habis. Dan sunat muakkad mencungkil giginya daripada bekas makanan. Dan sunat muakkad mencokil giginya, cokil kalau colek daripada bekas makanan. Kita guna lidi ke masalan, buluh ke masalan, apa saja kayu yang kecil-kecil itu, kita buangkan daging-daging atau makanan-makanan yang lekat kat celah-celah gigi. Jadi kita itu sunat muakkad dia katanya. Sunat muakkad sebelum pada kita nak bersugi. Sunat muakkad yakni sebelum pada kita nak bersugi, kita buangkan bekas makanan-makanan yang ada kat celah gigi. Kita guna lidi-lidi ke masalan, kayu yang kecil-kecil ke, kita buangkan congkil, buang akan benda-benda makanan yang lekat kat celah-celah gigi. Seperti daging ke, masalah lekat kat celah gigi itu sunat kita cokilkan dulu.
Kata kil, kata setengah ulama, ialah yang lebih afdal. Ialah mana mencongkil. Lebih afdal, yakni daripada bersugi. Ialah mencongkil tu lebih afdal, yakni daripada bersugi. Lebih banyak pahala, lebih afdal, lebih banyak pahala, yakni daripada bersugi. Ini. Jadi masalahnya kita buangkan makanan yang lekat kat celah gigi itu memanglah sunat muakkad. Sunat muakkad. Tapi mana lebih daripada bersugi? Maka maklumnya bersugi itulah paling lebih daripada mencongkil. Tapi sunat-sunat kedua. Sunat-sunat kedua bersugi pun sunat. Membuangkan makanan dengan lidi, dengan kayu yang kecil-kecil itu, daripada bekas makanan kat celah gigi itu memanglah sunat muakkad. Jadi bersugi pun sunat, yang ni pun sunat juga. Tetapi kata setengah ulama, dia katanya mencongkil ni lebih afdal daripada bersugi. Yang kita yang kamu tamatnya bukan begitu. Kan yang muktamadnya bersugi itu lebih afdal. Bersugi itu lebih afdal. Bersugi itu lebih afdal daripada mencongkil. Sebab afdal ni dia kiranya banyak pahala. Jadi maknanya bersugi itu lebih banyak pahala daripada mencongkil. Ke mencongkil tu lebih banyak pahala daripada bersugi. Kamu tamat bersugi itu pahala lebih banyak daripada mencongkil. Tetapi ada setengah ulama kil kaum dhaif, dia katanya mencongkil itu lebih afdal daripada bersugi. Kenapa dia katanya afdal? Kerana ikhtilaf pada wajibnya. Ini kerana ada khilaf ulama pada wajibnya. Kerana ada setengah-setengah ulama dia kata wajib. Mencongkilkan makanan yang lekat kat celah gigi itu adalah wajib. Itu. Dan ditolakkan kata kil ini. Katanya mencongkil itu lebih afdal daripada bersugi itu ditolakkan. Dan diratkan, jadi kita tak terimalah perkataan dia tu. Dan diratkan, ditolak balik perkataan dia. Dirat dengan bahawasanya yang dia makan itu mencongkil. Maujud ini sudah ada pada bersugi pula. Maujud maknanya sudah ada, dah ada pada bersugi pula, seperti congkil gigi. Intahas selesai pada berjari. Itu hasyiah zaman. Jadi pihak kaum muktamad dia tolak akan perkataan, dia jawab katanya bukan bersugi itu lebih afdal. Sebab kaum muktamad dia kata bersugi itu lebih afdal sebab di dalam bersugi itu ada bercongkil. Sebab kalau kita nak gosok giginya, makanan-makanan yang lekat kat celah gigi itu dia dah terbuang. Terbuang dengan sebab kita gosok gigi. Jadi maknanya di dalam perbuatan gosok gigi, di dalam perbuatan bersugi itu ada buangkan makanan. Jadi kita kira katanya tak perlulah pada kita mencongkilkan makanan yang lekat yang ada kat celah gigi. Malaikat yang susah nak keluar saja. Yang tak keluar dengan kita gosok gigi, maka kita keluarlah. Kita congkilkanlah. Sebab untuk nak apabila kita solat tu tak payah kita buang aliu. Sebab kalau ada makanan kat celah-celah gigi itu sekiranya kalau kita solat tu barangkali tertelan dengan apabila kita telan aliu tu barangkalinya tertelan dengan benda yang lekat kat celah gigi. Itu membawa kepada batal sembahyang kalau dengan sengaja.
Maka nak bagi habis tu, kalau benda yang lekat seperti daging lekat kat celah gigi tu tak terbuang, tak tertanggal dengan sebab kita gosok gigi, walaupun dengan berus kita sekarang pun tak terbuang. Maka kita cokillah untuk sunat. Tetapi kalau biasanya kalau sekadar nasi begitu, ulam-ulam gitu yang kecil-kecil lekat kat gigi-gigi itu, maka terhilang. Jadi maknanya benda tu boleh terbuang, tertanggal dengan sebab dengan sekadar kita bersugi. Dengan sekadar kita gosok gigi tu, benda tu dah habis. Jadi mana dalam perbuatan istiwak, dalam perbuatan bersugi itu ada melekapi apa dia? Mencokil. Ada melekapi buangkan makanan yang lekat-lekat kat celah gigi. Kalau begitu afdalnya, yang paling afdalnya bersugi lah. Jadi bersugi itu lebih afdal daripada mencokil kat celah gigi. Maksudnya begitu. Jadi tak menafilah katanya bersugi itu adalah sunat. Mencokilkan makanan lekat kat celah gigi itu pun sunat juga. Tapi yang mana afdal, yang khilafnya di mana yang mana banyak pahala. Khilaf di situ. Bermula yang lebih afdal itu kayu sugi yang kering, direndam di dalam air. Bermula yang lebih afdal itu kayu sugi yang kering, direndam di dalam air. Kemudian yang direndam dengan air madu. Kemudian yang dibasahkan, basah. Yang dibasahkan dengan air liurnya. Kemudian yang dibasah dengan kemudian yang basah. Kemudian yang kering. Yang tiada basah. Kita akhir di situ dulu, tengok dengan masa. Tak mencukupi. Kita akhir di situ dulu, dan bermula yang terlebih afdal itu kayu sugi yang kering. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina futuhal arifin wa nawwir qulubana bi nurikal karim waj'al amalana khalisatan li wajhikal karim. Allahumma inna nas'aluka ma qara'nahu wa ma hafadnahu wa ma sami'nahu faraddid alaina wa aftah jalina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih Baba. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Baba. Assalamualaikum. Assalamualaikum.